Sekejap, kita kena cari. Bukan kena duduk diam ni. Okey, sekejap. Kita... Ah! Ai, Alicia! Selamat datang ke dalam channel Horangi 99. Dan hari ni Horangi akan main game Zombie Tag. So kalau korang tengok dekat sini, kita ada banyak Horangi fake. Oi, banyaknya Horangi fake. Ay, banyak yang kembar macam Horangi. Hai Roblox Malufi. Hai Hali Roblox Plus. Hai Zek Zarif. Hai Pereka Motion. Hai, ui, ya Allah ramainya. Hai Akil Daniel. Hai Zulu. Hai Adam Movie 7. Hai semuanya. Ya Allah banyaknya. Horangi nak screenshot boleh? Siapa tu namanya? Horangi tak nak nampak namanya. Eh, kita vote dulu guys. Kita vote dulu. Ramai vote Candy. Okeylah, jom kita main New Arena Candy. Dapat jumpa Horangi. Hai Adwa. Hai. Tak behave lah korang ni. Oh, itulah Zulu. Diorang tak behave lah. Okay, hari ni orang ni akan... Oh, dah masuk dah. Kita... Okay, game ni dia macam... Kita kena lari daripada zombie lah. Salah seorang kita daripada kita akan jadi zombie dulu. Nampak? Someone will become zombie in 10 seconds. So, kita lari dulu. Orang ni tak nak ikut dengan diorang sebab nanti diorang jadi zombie, diorang sebarkan virus tu. Ah, Hali Roblox Plus 09 menjadi zombie yang pertama. Jadi, oi, ada movie dia jadi zombie. Ya Allah, lari. Okey, hari ni orang ni nak kecek Alangganu lah. Kita kecek Alangganu pula lah. Lepas tu nanti next video kita kecek negara Thailand lain pula. Ada movie buat Roblox Malufi jadi zombie dah. Ada movie buat Zulu jadi zombie. Orang ni kena survive. Weh. Alicia Cup KXX pun dah jadi zombie dah. Ya Allah. Ah, ada zombie. Zombie ada belakang orang ni. Lari. Orang ni dah jadi zombie. Kita ada human 7 zombie 13. Tidak gunalah diorang. Orang ni dah jadi zombie. Susahlah sebab semua target orang ni. Ini susah. Aha. Okey, tak apalah kita tidur ni. Zulu buat aja orang ni jadi zombie. Mari kita serang Kuala Lumpur. Okey, kita ada human 5. Danisha habislah. Dania habislah. Habislah. Best lagi jadi zombie daripada manusia. Oi, mana kecek Ganu ah? Oh, sabarlah kita nak jadi makan manusia. Manusia. Orang ni tak pandai sangat cakap Terengganu, tapi ada ke peminat orang ni daripada Terengganu komen sikit dekat bawah. Kita tengok zombie makan. Zombie tengok manusia lari. Okey. Oh, assalamualaikum. Naufal Roblox. Waalaikumsalam. Ini semua geng-geng zombie nak datang kat KL lah ni eh. Kita human dah kosong tau. Kira zombie menang kan. Zombie menang. Tapi kita ada masa 3 minit lagi. Human dah memang dah hapus dah. Korang semua memang power lah kan. Orang ni zombies win. Okay, tanya kepada top human Hands underscore Kedah Aluhili dan juga Danida Devonport. Okay, kita pilih next seterusnya. Kita ada banyak map tau. Kita main Titanic pula lah. Titanic. Hey, Danisha. Kita berjumpa lagi, Danisha. Ora baby sayang. Ay, Moon Gamer ni dia naughty-naughty. Moon Gamer ni. XS Alicia Cupcake. Adakah orang yang tepat? Nonoy. De Akil Daniel. Okay. Kita mengharap. Oh, ramai undi Titanic. Oh, ramai nak chapter 1. Okay. Kejap lagi kita guna chapter 1. Okay, yang mana nak screenshot? Silakan screenshot dahulu. Sebab orang ni kita tengah tunggu masa. Kita ada 12 saat untuk screenshot. Silakan screenshot. Ini dah macam Train to Busan ni. Macam Train to Busan. Okay. Sekejap, orang ni nak lari daripada zombie. Zulu. Alicia. Ikut orang ni, Alicia. Orang ni takut. Alicia adik orang ni. Dia kecil je. Comel je Alicia ni. Okay, orang ni dah jauh daripada diorang. Hai Roblox Malufi. Hai Naufal jadi zombie yang pertama eh. Naufal kali ni jadi zombie pertama. Tapi orang ni nak lari daripada Naufal. Okay, kita kena jumpa coin ni. Takut. Hai, orang ni takut ada zombie. Orang ni tak tahu siapa ikut orang ni. Tapi orang ni sini SS. Tak nak SS. Ini bukan masa sesuai untuk SS. Ini bukan masa sesuai untuk SS. Bukan masa sesuai. Okay, orang ni berjaya survive kan. Orang ni berjaya survive. Okay, sekarang ni zombie baru ada 5 ekor zombie. Manusia ada 14 dah manusia.
Wih, Naufal ni power lah. Dia banyak Kroisima dah buat breaker motion. Dua jadi zombie. Orang ni tak pasti apa berlaku, tapi orang ni masih survive. Dan orang ni ada masih lagi lebih kurang 2-3 minit ke bawah. Zulu-Zulu! Zulu-Zulu, hai! Zulu-Zulu, hai! Hai-hai! Zulu-Zulu! Ah, zombie! Lari! Ah, orang ni dah jadi zombie! Tak berjaya. Aduh. Korang ni sebentar lagi orang ni kenapa? Zombie tak ada akhlak. Okey, mai zombie nak serang. Mai kita serang zombie. Oh, ada movie 7 awak selamat eh. Sabar. Kita cari ada movie 7, kita buat dia jadi zombie juga. Tak boleh biarkan. Tak boleh biar aku check ada zombie tak kat bawah. Oh, dia ada kat atas tu. Okey. Horan nak SS. Meh. Zombie banyak kat bawah tu. Okey, jom. Macam mana kita nak naik atas ni? Okey, kat sini guys rupanya nak naik atas. Kat sini rupanya. Sini. Naik atas. Ah, itu dia ada movie. Ah! Gilo. Rasanya anjing mangkat. Ah! Mai sini. Kita nak buat ada ha pula jadi zombie. Ada ha. Mana nak lari ada ha. Ada ha. Mana nak lari ada ha. Hey, dia lompat. Ada ha lompat. Hey, kita lompat. Ingat zombie tak boleh lompat. Ada ha. Ship tubusan. Ini ship tubusan. Ada ha. Terlajak pula orang ni melompatnya. Zulu-Zulu mat ada ha jadi zombie. Yeah. Kita ada human lagi 7 orang. Ah, mangsa seterusnya ada dekat atas tu. Hai. Oh, dia jadi zombie dah. Okey, bahayalah guys zombie-zombie ni semua kan. Memang ganas betul. Orang ni tak tahu lah kenapa tapi dia orang memang ganas sokmo. Ganas-ganas belakor. Buat lagu mana ni? Ada movie 7 selamat lagi. Power. Ada movie 7. Minta maaf orang ni cakap. Ada movie 7 dah jadi zombie. Oi. Ada lagi 5 manusia. Ah, situ mangsa tu. Roblox Malufin. Mana nak lari Roblox Malufin? Marilah jadi zombie Malufin, Roblox Malufin. Yeay! Ada 4 lagi. Alamak, masih tak cukup ni. Sebut nama saya. Hai Naufal. Apa khabar? Naufal adalah zombie pertama. Yeay, orang ni jadi top zombie, guys. Oh, top human, moon gamer. Danisha dengan Nathan. Power lah Danisha ni. Memang power. Okay, kita vote yang chapter 1 tu. Orang ni nak try main chapter 1. Sempat, terbaik lah moon gamer. Okay, kita vote chapter 1. Lepas tu chapter 2, chapter 3. Okay, orang ni dah, kita dah semalam seperti yang kita tahu. Kes COVID-19 sekarang semakin meningkat. Okay, ke chapter 1. The graveyard. There is something fishy going on here. I can smell it. What is going on? Who's that? The mad scientist is trying to reanimate his wife. Oh, scientist ni cuba nak hidupkan isteri dia. This is how zombie apocalypse start. Sebabkan acid tu, dia menghidupkan zombie. Mayat hidup, guys. Repair the helicopter. Okay, kita kena repair the helicopter. Okay, kita kena repair helicopter ni, guys. Okay, mission kita adalah untuk repair helicopter. Okay, jom. Oh, Nathan 2003 jadi zombie yang pertama. Okay, macam mana nak masuk sana? Oh, tak lepas. Okay, orang ni nak naik atas ni. Oi, Nathan dah buat Danny. Oi, ramai dah jadi zombie ni. 2 orang jadi zombie. Ah, terbalik. Kenapa ramai-ramai kat sini? Janganlah ikut orang ni. Berpecahlah guys. Okay, ni kunci eh. Okay, kita kena cari kunci. SS ini jom. Maafkan saya Zulu-Zulu, tapi ini bukan waktu yang sesuai untuk kita screenshot. Sekejap, kita kena cari kunci dan repair helikopter tu, guys. Sekejap, kita kena pergi helikopter. Mana helikopter? Tak ada. Helikopter kat tempat awal. Tapi kita kena cari kunci. Oh my god, guys, helikopter kat situ je, guys. Kita tak boleh pergi helikopter. Zombie ada banyak kat situ. Alamak, macam mana? Apa patut kita buat ni? Apa patut kita buat? Hei, susah, guys. Sekejap, kita Dani. Alamak, Danisha yang pro dah jadi zombie juga. Okay, kita kena buat sesuatu, guys. Kita tak boleh nak duduk diam macam tu. Oh, ada kunci. Orang ni jumpa kunci. Jumpa kunci kat sini. Yeay. Oh, orange safe. Alamak, kita kena cari orange safe. Okey, jap. Tadi kita jumpa warna biru. Okey, jap. Kita kena fikir. Okey, jom kita cari. Zombie pelik takkan dapat aku. Horah cuak. Moon gamer, orang ni cuak lah ni. Takut weh. Ada movie. No, ada movie. Ada movie. Selamat ada. Wey, kita selamat.
Moon Gamer, ada bumi tujuh tersangkut dekat pokok dan dikelilingi oleh zombie-zombie, sekumpulan zombie. Human akan menang. Yes, human akan menang. Eh, korang nak pergi mana tu? Korang nak pergi mana? Orang lagi seorang ke kat pokok ni? Eh, jangan macam tu. Zulu-Zulu pula datang. Zulu-Zulu. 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 Kenapa datang sini? Takutnya. Zombie-zombie mengejar orang ni sebab orang ni bercahaya sebab ada kunci kan. Susahnya nak cari safe tu. Okey. Ada 52 saat. Zulu-Zulu. Ini je kunci Oren tu. Safe lock Oren. Aduh, korang ni memang susah lah orang ni nak survive. Aduh, Zulu-Zulu, mengapa Zulu-Zulu? Adakah orang ni overreacting? Okay, ada movie pun dah tak selamat. Moon Gamer seorang. Mana Moon Gamer? Moon Gamer mana? Moon Gamer ni dia pro sangat ni. Tak boleh biar ni Moon Gamer. Alicia Cupcake. Alicia Cupcake. Aku seorang je. Yes, my lah. Hans Kedah mana? Hang Park mana? Hang kat mana tu Hans Kedah? Oh, tu dia cakap Kedah dah orang ni. Alamak, orang ni tak berjaya lah jadi top human. Aduh. Tahniah Hans Kedah, Adam Movie 7 dan juga Moon Gamer. Oi, power-power lah korang. Mana ni? Sekejap, kita main chapter 2 pula. Kita main chapter 2 pula. Okay, chapter 2. Selepas 3 bulan, manusia tinggal dalam city yang ni. Then zombie come crashing the party. Oh, you know what to do. Get the chopper ready and get out, guys. So, kita kena naik helikopter ni. Okay, guys. Kita kena buat sesuatu. Someone will become zombie. Sekejap, orang ni lari dulu. Tu zombie ke? Zombie ke? Okay, bukan zombie kat dalam situ. Okay. Sekejap, macam mana korang naik atas tu? Sekejap, kita kena cari. Bukan kena duduk diam ni. Okay, sekejap. Kita... Alicia! Jadi zombie dah. Allah. Takpelah, kita turun bawah lah kalau jadi zombie. Tak percaya, susah guys game ni nak jadi human, top human survivor. Hai Croisima, selamat datang ke club. Welcome to the club zombie. Aduh, susahlah guys macam ni kalau nak survive selalu. Okay, kita panjat guys, kita panjat. Mana ada movie 7 ni? Susah nak buat. We where is the safe? Danisha, Danisha survive lagi eh. Meh. Danisha, Alolili, Aki Daniel mana? Hi TopMix_X1. Hi. Mana dia orang semua ni? jap. Mana semua manusia-manusia ni? Orang ni nak datang. Orang ni nak jadikan manusia semua zombie. Kita nak semua jadi zombie. Mana manusia-manusia semua ni? Okay, kita masuk rumah pula. Sebab kita nak semua jadi zombie lah. Okay. Kita kena naik atas sekali pula. Ada masa lebih kurang 2 minit. Allahuakbar. Orang ni terlef pula, terdisconnect pula. Aduh. Alamak, tadi orang ni terdisconnected pula. Aduh. Tapi orang ni berjaya balik masuk. Zul Pro Gaming, hi. Hi Top Mix. Hi Banana. Hey, kita ada Mr. Banana here. Oh, happy birthday. Okay, kita nyanyi lagu happy birthday untuk Harley Roblox _09. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Harley Roblox Plus. Happy birthday to you. Selamat hari jadi Harley Roblox Plus. Semoga anda dimurahkan rezeki dan menjadi manusia yang berguna, okay? So, ZX Drive menjadi zombie yang pertama. Wow, Breaker Motion 2 dah jadi zombie. Zomba. Zarif. Aduh. Orang ni sihat, Alhamdulillah. Zul Pro Gaming, Alhamdulillah. Orang ni sihat, walafiat. Harap semuanya sihat-sihat belaka. Nampaknya orang ni dah jadi zombie lah. Susah orang ni nak masuk top 10, top 3. Selamatkan top 3 survivor kan.
Alisha pun dah jadi zombie. Adha, Adha kenapa awak duduk diam macam ni? Eh, cantiklah beg Adha. Off-white dia pakai. Kita akan selamat. Hans ke dah? Hang kat mana tu Hans? Hans, Hang kat mana? Sabar dah Hang. Hang. Cakap kedah lah. Hans, Hang duduk mana tu? Hang sabar lah. Orang ni mai kat Hang. Hans, boleh ke orang ni cakap kedah ni? Hans, betul kan lah? Orang ni cakap kedah tak bersalah lah. Nak makan otak kata Zul Pro Gaming. Memang orang ni pun nak makan otak ni. Menyerang. Zombie menyerang hospital. Ya Allah, takutnya orang ni. Sekejap. Diorang semua ada kat situ. Ada movie 7. Apa khabar? Mana nak lari ada movie 7? Jalan mati. You are dead. Ada movie 7 dah jadi zombie disebabkan orang ni. Okay, kita kena lompat ni kan. Tak lepas. Sekejap, macam mana korang naik atas weh? Orang ni sangkut kat bawah. Oi, boleh. Kita ada lagi 5 human. Hello Sky Ninja 07. Okay, lepas ni kita akan main last round. Sebelum kita rehat, harap korang semua enjoy main dengan orang ni. Kita semua dapat release stress. Okay, weh, zombie. Ada movie 7. Korang pernah tengok tak Abang Food Panda jadi zombie? Ha? Inilah dia contoh dia. Ada movie 7. Dia duduk dance pula dengan Nonoi 142. Okay. Weh, Alisha ni banyak. Kalau jadi zombie, dia power tau Alisha ni. Hans Kedah. Tu dia, Abak Hang. Dah jadi zombie dah. Hans Kedah dah kecewa. Rasanya, Hans Kedah. Jaga bahasa, Hans Kedah. Okay. Kita sedang menunggu isyarat. Nampaknya human ada lagi 3 orang. Zombie ada 15. So, nampaknya kalau kita gagal, nampaknya human sebenar lah. Ada human survivor. Oh, Alisha. Korang pernah tengok tak zombie yang perempuan yang pakai mascot? Contoh dia macam Alisha. Ini dia sekumpulan zombie. Okay, diorang nak screenshot ke? Alamak, masa dah tak cukup. Okay, survivor win. Wow, Roblox Maluki. Danisha, Danisha memang power dengan hari Roblox. Dah berapa kali dah diorang jadi top human. Okay, last round. Okay, horror record ke? Last round. Okay, last round. So, ramai nak vote farm eh. Okay lah, kita tunaikan hajat Danisha. Kita main map farm. Ini adalah last round, okay. Okay, baby Hora. Hora nak add alamat, minta maaf tau. Okay, kepada subscriber baru Hora ni, yang baru tengok video Hora ni, kalau korang nak add Hora ni, Hora ni minta maaf. Hora ni tak dapat nak accept sebab Hora ni punya friend dah penuh. Tapi jangan risau, korang boleh follow je Hora ni untuk join. Tak ada masalah. Ada je yang ni dah, tak friend pun dengan Hora ni, tapi dia still boleh join sebab dia orang follow Hora ni. Mipan Zuzuzu Miau miau miau. Mipan Zuzuzu Miau miau miau. Hora handsome, terima kasih Moon Gamer. Zulu baru lepas join. Disconnected. Oh, Zulu pun disconnected juga macam orang ni tadi. Okay, kita lari dulu. Okay, Roblox Malufi. Okay, ni last round. Someone will become zombie in 10 seconds. Okay, kita dekat kebun eh. Kebun pula, farm lah. Okay, sekejap. Kita kena naik atas tu guys. Okay. Akil Daniel tiba menjadi zombie yang pertama. Sekejap, macam mana nak naik atas tu? Hop, okay. Hop, okay. Hop. Okay, orang ni selamat. Kenapa semua ikut orang ni? Memanglah orang ni gagal. Di sini, naik tangga. Okay, kita nak survive. Kita nak survive daripada zombie. Ya, habislah kalau semua duduk ikut orang ni. Senang je zombie. Oh, ini macam obi dah ni kan. Okay. Zulu. Jalan Zulu. Alamak, kita duduk, ada zombie kat sini. Alamak, Zul Pro Gaming dah jadi zombie. Semua manusia ada kat sini. Okay, semua sorok. Zulu dapat nombor 2 dalam peperiksaan. Tahniah Zulu. Orang ni bangga dengan Zulu. Ada siapa-siapa nak share tak result peperiksaan korang? Tahniah Zulu. Zombie datang. Terkena pula jadi zombie. Hei, breaker motion. Nak lari mana breaker motion? Nak lari mana? Hei, terlajak. Wah, breaker motion dah jadi zombie. Wah, tahniah Zulu. Semua boleh ucapkan tahniah dekat Zulu sebab dia dapat nombor 2 dalam peperiksaan. Orang yang nak type lah juga. Tahniah. Oh, zombie duduk menyerang ni. Garang zombie semua.
Tahniah. Tahniah Zulu-Zulu. Boleh SS. Okey, silakanlah SS. Boleh. Okey, orangnya dulu diam. Okey, Zul Pro Gaming dia nak SS. Silakan. Eh, ni zombie. Buatlah kerja. Terima kasih. Tahniah Zulu-Zulu. Okey, kita lagi 3 minit. Kita hari ni adalah last round. Aku pernah je dapat nombor 3, tak pernah nombor 1. So sad. Tak apa, Mu Gamer, teruskan usaha. Tak kisahlah ranking tu. Yang penting dapat kebesaran flying color pun dah cukup baik. Ranking tu is just a number, okay? Jangan mengharapkan ranking, eh. Tapi jangan fikir ranking sangat. Cuma fikirkan a good result yang boleh buat Mi dapat nombor 3 but sekolah agama. Wow, good Moon Gamer. Tahniah juga Moon Gamer. Wow, kita ucapkan tahniah juga pada Moon Gamer. Tahniah Moon. Tengok Moon and Hora. Mi dapat nombor 3. Oh, ni dia Moon Gamer dengan Zulu-Zulu. Good lah tu. Wah. Sekejap, kita kena fokus ni. Orang ni dah terfokus lah tu. Boleh SS. Okay. Zul Pro Gaming tak SS lagi ya tadi. Okay. Eh, sekejap. Baik, Hans Kedah ni power. Hans Kedah ni power ni. Kita kena cari Hans Kedah ni. Wey, ah, tu. Eh, mana tadi? Kat sana. Sana. Mari. Sana tu ada banyak lagi manusia. Nombor 14 pun okey, top mate. Teruskan usaha lagi. Wey, orang ni tak berhenti bercakap, eh. Okey, jap. Susahlah orang ni tak dapatlah cari manusia. Macam mana korang dapat cari manusia? Sedih orang ni, jap. Macam mana orang nak naik atas tu? Wey, zombie-zombie pun boleh melompat tau. Okey. Welcome, jap. Hey, tiga orang lagi manusia. Top mix dengan Hans Kedah ni. Lagi seorang siapa? Hai, mana lagi seorang? Hey. Hey. Macam mana ni? Atas tu ada apa, guys? Wey, jangan terjatuh. Kita memang tak jumpa dah ni manusia. Hans Kedah power, I will eat banana. Ni susah. Itu lah, map farm ni terlalu besar pula. Tak jumpa pula manusia. Kalau dia tengok, banyaklah manusia, zombie-zomba dekat belakang tu. Satu kampung kat aku, oi. Eh, kat mana? Diorang ada kat atas, eh? Sekejap, kita cari, kita nak cari naik atas. Okay. Ni. Hai, ni susah. Sekejap, diorang kat atas. Diorang kat atas tu. Orang yang ada nampak nama-nama dekat atas ke zombie dekat atas tu? Tak pasti juga. Eh, mana diorang? Diorang kat mana lah? Eh, diorang sorok kat mana? Mana diorang sorok ni? Okay, Hans dah jadi zombie. Bagilah saya kalau BI. Kalau B karangan BI. Oh, bagi kalau saya BI karangan apa tu? Bolehlah SS. Boleh. Zul Pro Gaming tak SS lagi, ya? Cih, tapi Hans Kedah dah jadi zombie dah. Dia jadi hijau. Memang pure Kedah lah. Tetap akan jadi top human. Aum. Okay, orang ni pun dah tak larat dah nak bercakap. Penat. Tapi actually game ni memang best. Boleh kalau main dengan kawan-kawan. Memang sangat seronok. Survivor win. Tahniah Haji Roblox. Ada plus top mix dan juga Hans Kedah. Oh, top mix tu adalah banana. Okay semua, orang yang dah sampai di sini sahaja untuk video kali ini. Jadi kita jumpa lagi dalam video akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.